Saya jadi ahli parlimen, boleh soal mereka adalah kerana Datuk Seri Anwar Ibrahim bagi kepercayaan dan peluang kepada saya. Jadi kalau hari ini saya tak cakap pasal Datuk Seri Anwar Ibrahim, tak sah. Tak betul lah ke? Mesti kena cakap. Datuk Seri Anwar Ibrahim, walaupun dalam penjara, masih lagi sedang beritahu dan bagi kita nasihat supaya macam mana pembangkang boleh tewaskan UMNO Barisan Nasional. Masih. Dia masih lagi teruskan perjuangan dia dalam penjara. Makanan tak betul, keluarga tak boleh tengok satu bulan satu kali, pegang pun tak boleh, ada kaca tak boleh tengok, ditolak. You tak boleh masuk, you tak boleh masuk. Apa sedang berlaku dengan negara ini? Yang paling terakhir hari ini kita dapat tahu Datuk Seri Anwar Ibrahim perlu melalui surgery, pembedahan, must go through a small operation. Tapi kerajaan Selangor Malaysia bawa Najib Rosmah alang, tak mau bagi dia perubatan, tak mau bagi dia medical assistance, tak mau bagi dia pergi operation, kena alang. Uncle, auntie, ayah, ibu yang ada semua tahu, kalau perompak pun dia bagi perkhidmatan kesihatan. Pembunuh pun dapat, perogol pun dapat, perompak, pencuri, semua dapat. Tapi satu insan yang tak dapat perkhidmatan kesihatan adalah Datuk Seri Anwar Ibrahim. Saya nak tanya UMNO Barisan Nasional, apa pasal takut sangat dengan Anwar Ibrahim? You sudah tangkap, campak dia dalam penjara, dia tak boleh tengok kami, dia tak boleh tengok family, dia tak boleh tengok rakyat. Usia sudah tua pun you mau penjarakan. Sekarang dia tak sehat, you tak bagi dia perkhidmatan kesihatan. Saya umumkan ketibaan the giant killer of Melaka, yang berhormat Shamsul Iskandar, High President Parti Keadilan Rakyat dan Ahli Parlimen Bukit Katik. So saya sambung balik. Sebagai seorang insan, saya rasa saya minta UMNO Barisan Nasional, SB-SB yang ada, tolong buat laporan, hantar kepada Najib.